Hari ini, 52% daripada populasi global tinggal di bandar dan 33% lagi di luar bandar serta pinggir bandar, iaitu satu trend yang dijangka akan berterusan untuk tempoh masa yang akan datang. Di Eropah pula, kira-kira 72% daripada populasinya sudah tinggal di bandar dan pekan, juga dengan jangkaan meningkat pada tahun-tahun mendatang. Kini, bandar-bandar Eropah dilihat sebagai pemimpin global. Walaupun mereka tidak mempunyai pengaruh dari segi populasi yang ramai atau ibu pejabat firma terbesar di dunia, tetapi dalam agenda antarabangsa yang penting seperti kesihatan awam, pengetahuan dan pendidikan, metropolis Eropah nampaknya lebih mendahului. Bukan itu sahaja, bandar-bandar Eropah juga memenangi banyak ukuran keboleh diaman dan daya tahan, dan kelebihan ini menjadi relevan pada hari ini yang dicabar oleh perubahan iklim, ketidakstabilan dan peralihan ekonomi. Dunia kini memasuki zaman urbanisasi dan abad metropolitan yang sudah 1/3 lengkap. Dari tahun 1980 hingga 2080 merupakan tahun yang berlakunya banyak penghijrahan manusia dari luar bandar ke bandar-bandar. Menjelang selesainya abad ini, dijangkakan 80% daripada populasi dunia akan menjadi bandar dan Eropah akan menjadi antara barisan hadapan dalam perubahan ini. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana dan kenapa bandar-bandar di Eropah berjaya. Teruskan menonton. Pada masa ini, 72% orang Eropah tinggal di bandar. Ini diunjurkan meningkat kepada 85% menjelang 2050, mengakibatkan pertambahan sekitar 36 juta warga bandar baru. Bandar adalah penyumbang utama kepada cabaran berkaitan perubahan iklim, kualiti udara, sisa, kesihatan, pengangkutan, ekonomi, perpaduan sosial, immigration, bencana semula jadi dan penggunaan sumber asli termasuk tenaga, air dan keselamatan makanan. Oleh itu, sebuah perancangan bandar yang baik amatlah diperlukan dalam pembangunan bandar untuk mewujudkan bandar yang lebih selamat, sihat dan lebih makmur. Jika dilihat perjalanan yang telah dilakukan oleh bandar-bandar Eropah dari 1970 hingga 2020 mendedahkan beberapa fakta yang mengejutkan. Sistem bandar Eropah hari ini terdiri daripada campuran bandar kecil, sederhana dan besar yang boleh dilihat memainkan peranan tersendiri dan berada pada titik berbeza dalam kitaran hidup mereka. Mengikut kebanyakan definisi, Eropah tidak mempunyai mega city atau bandar mega. Tidak ada satu pun kawasan perbandaran yang mempunyai lebih daripada 10 juta orang. Tetapi wilayah bandar yang lebih luas di London, Paris dan Milan masing-masing mempunyai populasi melebihi daripada 10 juta. Pada 2012, OECD dan Suruhanjaya Eropah melaporkan bahawa terdapat 828 bandar termasuk 2 bandar global di EU dengan 6 pusat bandar besar, di mana bandar utama mempunyai kira-kira 3 juta penduduk, 18 kawasan metropolitan peringkat kedua dengan populasi seramai 1 hingga 2 juta penduduk dan 38 bandar peringkat ketiga dengan populasi seramai 500 ribu hingga 1 juta orang. Daripada bandar-bandar peringkat ketiga ini, separuh daripadanya terletak di Jerman, Perancis dan United Kingdom. Eropah juga memandang serius terhadap pembangunan serantau. Setiap tahun, Kesatuan Eropah membelanjakan $78 bilion untuk projek pembangunan serantau. Jumlah ini telah meningkat secara berterusan sejak dasar pembangunan serantau dan dana khas mula diperkenalkan pada tahun 1975. Negara dan wilayah Eropah mempunyai rancangan 7 tahun yang dipanggil program operasi. Jadi, tidak hairanlah kenapa kebanyakan bandar di Eropah lebih membangun dan maju berbanding bandar-bandar di benua lain di dunia. Bandar Eropah 50 tahun lalu. 50 tahun lalu telah menyaksikan perubahan yang meluas kepada cara sistem bandar Eropah disusun. Sepanjang 5 dekad kebelakangan ini, Eropah telah beralih daripada sebuah benua perindustrian kepada benua yang bersifat bandar dan metropolitan. 828 bandar di benua itu menyumbang 37% daripada populasi pada tahun 1961, meningkat kepada 40% pada tahun 1981 dan kekal berterusan sehingga kini. Proses peralihan dari luar bandar ke bandar, bandar teras ke pinggir bandar dan bandar tunggal ke rangkaian lokasi yang bersebelahan telah disertai oleh dua lagi trend pembandaran semula yang lebih terkini dengan penggiatan semula yang besar berlaku di teras bandar-bandar Eropah. Kenapa bandar Eropah berjaya membangun? Berbanding dengan bahagian lain di dunia, Eropah adalah rumah kepada banyak bandar bersaiz sederhana yang dikenali di peringkat global. Kebanyakannya juga merupakan bandar yang dikendalikan dengan sangat baik dengan model tadbir urus yang lebih sesuai untuk mengurus metropolis pada abad ke-21 ini. Dengan tadbir urus pada skala yang lebih menyerupai saiz bandar-bandar, tahap penyelarasan yang tinggi, kerjasama yang baik antara kerajaan tempatan dan mekanisme pelaburan yang berterusan,
telah menjadikan pembangunan bandar-bandar di Eropah lebih tersusun dengan lebih penyelarasan. Pembangunan mampan ialah prinsip teras perjanjian mengenai kesatuan Eropah dan objektif keutamaan bagi dasar dalaman dan luaran kesatuan. Agenda 2030 Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu merangkumi 17 matlamat pembangunan mampan yang bertujuan untuk digunakan secara universal untuk semua negara. Ini adalah komitmen untuk membasmi kemiskinan dan mencapai dunia yang mampan menjelang 2030. Walaupun Eropah adalah bandar benua yang paling membangun, padat dengan penduduk dan kaya, jumlah pencakar langit di Eropah tersangatlah sedikit, terutamanya jika dibandingkan dengan Asia dan Amerika Utara. Daripada 218 pencakar langit yang dibina di benua Eropah sehingga hari ini, 66% daripadanya terletak hanya di 5 buah bandar, iaitu di London, Paris, Frankfurt, Moskow dan Istanbul. Hal ini kerana ketika pembangunan pencakar langit mula mendapat perhatian pada abad ke-19, iaitu pertama di Chicago dan kemudian di New York, banyak bandar di Eropah telah terbina kukuh dengan bangunan bersejarah dan kawasan awam, dan ini membuatkan ruang untuk struktur baharu yang besar menjadi terhad. Kebanyakan bandar-bandar Eropah pada ketika itu juga dizonkan secara sekata, dan daerah-daerah penting juga tidak mempunyai permintaan untuk pembangunan bangunan tinggi. 5 bandar Eropah paling membangun. London. London merupakan ibu kota United Kingdom. Bandar ini adalah antara bandar raya tertua di dunia, di mana sejarahnya menjangkaui hampir 2 milenium dan merupakan salah satu bandar kosmopolitan. London juga merupakan pusat ekonomi, pengangkutan dan budaya negara. Ia berada pada kedudukan tertinggi untuk infrastruktur, inovasi, kesalinghubungan dan pelaburan. Paris. Paris adalah ibu negara bagi Perancis, terletak di bahagian utara tengah negara. Selama berabad-abad, Paris telah menjadi salah satu bandar yang paling penting dan menarik di dunia. Nama panggilannya Kota Cahaya kekal bersesuaian sehingga kini kerana Paris telah mengekalkan kepentingannya sebagai pusat pendidikan dan usaha intelektual. Cambridge. Cambridge terletak kira-kira 89 km utara timur London dan 152 km timur Birmingham. Bandar ini terletak di kawasan yang rata dan kawasan yang agak rendah di selatan Thames yang berbeza antara 6 dan 24 m di atas paras laut. Cambridge terkenal sebagai bandar yang didorong oleh penciptaan dan pusat pemindahan idea. Bandar ini sedang menjalani beberapa projek infrastruktur dengan projek pembangunan perumahan besar sedang dijalankan di kawasan utara dan selatan bandar. Amsterdam. Amsterdam ialah sebuah bandar dan pelabuhan di Belanda. Ia adalah ibu negara dan pusat komersial serta kewangan utama. Amsterdam terkenal dengan tarikan bersejarahnya dengan koleksi seni yang hebat dan bangunan lamanya yang dipelihara dengan baik. Berlin. Berlin adalah ibu negara Jerman, sangat terkenal dengan pelbagai mercu tanda yang luar biasa, latar budaya yang meriah dan cara hidup yang berjalan dengan santai. Malah, bandar ini juga terkenal dengan pemandangan dan suasana yang menarik. Bangunan bersejarah teguh berdiri di samping seni bina moden sebagai gabungan masa lalu dan sekarang. Berlin juga berada di antara 5 bandar terbaik Eropah untuk pelaburan hartanah. Kesimpulannya, bandar-bandar di Eropah telah pun menunjukkan daya tahan mereka. Sepanjang 50 tahun yang lalu, mereka bangkit daripada kelesuan pasca industri untuk menjadi metropolis yang berkembang maju dengan kepelbagaian. Dengan tadbir urus dan platform pelaburan yang baik, ia menjadi asas utama kepada kejayaan pembangunan bandar dengan lebih cepat dan maju di Eropah berbanding bandar-bandar di benua lain di dunia. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.